Bersama kembali. Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Aminah malam tadi berkenan berangkat pada majlis makan malam gala sempena sidang kemuncak wanita Islam antarabangsa WISE 2016 di Pusat Dagangan Dunia Putra PWTC. Pada majlis itu, Raja Permaisuri Agong berkenan menyampaikan 6 anugerah IIUM Women Peace Building Award Altamayus kepada 3 tokoh wanita dan 3 organisasi bagi menghargai pencapaian mereka dalam sumbangan terhadap kerja-kerja keamanan dan berkaitan wanita. Penerima anugerah itu ialah pengerusi Global Peace Festival Malaysia, Tan Sri Zaliha Ismail, yang menerima Lifetime Outstanding Achievement Award, manakala 2 Outstanding Achievement Women Award, diberikan kepada personaliti media berpengaruh di negara Muslim, Muna Abu Sulaiman, dan penasihat pejabat Presiden Turki Tuba Nur Somnes. Bagi kategori organisasi, Menteri Besar Pahang Dato Sri Adnan Yaakob yang juga pengerusi Yayasan Pahang menerima Outstanding Achievement Award in Talent Development yang diwakili Rektor UIEM Dato Sri Zaliha Kamarudin. Turut menerima anugerah ini ialah Ketua Pegawai Eksekutif TV Al-Hijrah Izlan Basar bagi Promising Media Award, manakala Presiden Persatuan Seni Silat Cekak Kebangsaan Dato Maidin Kadir Shah menerima Outstanding Achievement Award in Empowering Women. WISE berlangsung selama 3 hari disertai 130 delegasi termasuk dari Turki, Arab Saudi, Thailand dan Brunei. Ia dianjurkan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, dengan kerjasama Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, UIEM, Pertubuhan Kerjasama Islam OIC dan World Islamic Forum.